freeze. But in my heart, there's only blood. Hola guys, welcome to Faris Plays Kitchen. So kali ni Faris teruskan gameplay bermain game Silver Chain. So Silver Chain ni Faris dah jumpa dah jalan penyelesaian dia. So far nak cari dia senang je. Rupa je ada satu macam kertas tu kita kena tangkap dekat situ. Kena baca dekat dia punya clue kat situ. So far dah jumpa dah clue dia apa, nanti kita pergi kat clue tu. Ayo, let's go. Alright, dekat sini ada macam teka-teki ya yang Faris cakap tu. So dekat sini kita nampak gambar ni yang bilik first kita jumpa patung ni dan monoclus tu. So di sini ada macam clue. So clue dia kat sini. Itulah Faris masuk kan. Pujalah merusikkan diri dan mencari di manakah clue. So di sini rupanya. So Faris tak ada tengok online lagi dan Faris pecah siri. Okay, not bad. Tak ada susah kan. So ni kita kena ingat. So Faris dah ambil dah button, dia restart balik. So Faris akan skip. Okay, dia restart balik dan kita turun ke bawah dan nanti ada jumpa jump scare yang Faris terjerit tu. Standby. Faris tak lupa yang tu. Oh. Okay, di atas dia macam ni. Sada. Oi. Okay. Hey, selalu terkejut. Bunyi apa? Petir. Okay, dia macam tu. Okay, standby. Okay. Dia ada kat bawah tu. Dan ada kepala kat sini. Faris ambil. Okay. Kita akan pergi ke depan tu. Yang ada jump scare. Ready? Okay. Not bad. Suara dia memang kuat. Serius. Okay. Di sini. Okay. Cara dia senang je. Macam mana? Macam mana nak rotate lah. Aku lupa rotate. Oh, dekat E. Okay, jadi kena atas. Atas je ni. Okay, sebelah. Kena petak. Macam tu. Dan dia macam hierarki sikit. Okay, macam tu. Dan dia ke bawah. Betul. Oh, terbalik ke? Macam mana macam ni? Ke macam ni? Try and error. Lah, tak jadi. Macam mana? Jadi. Oh, hui. Terkejut, babe. Apa hal tu? Okay, kita dapat kaki. Nice. So, clue kita next. Kena naik atas tu. Hola. Okay. Mari. Ni kita tak pergi lagi kan. Ada apa lah? Tak ada apa. Ni ada tempat jorok. Tapi untuk apalah tempat jorok tu? Kan? Dia apa kelip-kelip eh? Okay. Sepatutnya kita ke mana? Aduh. Boleh current. Kita akan ke atas dan mencari clue. Saya sudah dapat kaki, bro. Bro, bro, bro. Wow, bertukar lagi. Haha. Nice. Tutup dulu. Okay. Dia nak apa ni? Mulut. Macam Rahal kan? Kita tanya Big Boss ni. Dia kata dia ayah watak Peter ni. Nama dia Peter. Peter right. Tupak our left. Okay, nice. Kita ada dua last. Dua barang penting. Right? Tu je. Mesej je. Tak ada cakap eh. Okay. Kita kena cari. Di mana dia? Sana. Apa gaya dia? Oh, dah berubah. Second doll. Kata dia. Second doll kat atas tu. Right. Betul tak? Ya, betul. Atas tu. Kita kena naik atas tu. Dan mencari the truth, the kebenaran, I think. Sini ya? Oh, sana. Okay. Okay, sini. Dan sini tempat yang ada mochi tu. Kejar-kejar kita. Kepada sini. Sekejap. Oh, betul. Dekat je. Bilik dengan
Makcik tu. Rekam. Lupa apa lagi. Aduh. Eh, sebelum ni tak nampak lagi hantu dia. Selain hantu. Makcik! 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 Ada orang lalu tadi, makcik. Eh, budak tadi. Aku ikut budak tu lah. Budak tu dia macam nak tolong kita ke apa? Eh, tak kan? Dah, aku terperangkap, bro. Suara, diam. Macam-macam. Alamak, saya lah mati. Eh, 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 eh. Aduh, lampu rupanya. Kejap aku. Aku ni macam kuat belata. Lama tak main game horror. Siapa? Siapa kamu? Aduh. Okay. Jump scare. Dia sempat tengok kita tadi. Serem. Hello. Oh, dapatnya kita kena pergi ke sana. Kesan. Puji apa tu? Aduh. Aduh. Tempat sepit. Janganlah bagi aku tempat sepit. Aku macam fobia gila tempat sepit ni. Okay, nampak je betul jalan. Oh, salah. Si apa kaya. Dah dia. Kita menuju ke puncak. Ya. Teruskan perjalanan. Pita, pita, pita. Pita. Pemba, pita. Pita. Kepala bayi, pita. Oh, seram dia kepala dia. Eh, siapa buka lampu ni? Oh. So, ada budak. Perempuan. Dengan budak lelaki kecil. Siapa lagi tu? Aku dah jumpa ke episod sebelum ni? Sebelum kan? Kenapa tempat ni? Bro! Itu jumpa bro! Pahal, pahal! Ada rahangnya. Wei. Gimana ni bro? Oh ni. La ilah situ. Aduh, rahannya kat situ bro. Ya Allah, aku tak nampak. Macam mana aku tak boleh nampak? Kat sini je. Aku macam kelakabut. Kalau kelakabut eh, dia macam oh, lost, lost. Lost. Oh, ni lost. Betul. Ni depan ni siapa lagi ni? Aduh. Kita kena lalu kan? Hello bro. Tengok, monoclaw. Dia tak ada baca clue kat situ. Alamak, macam jump scare. Okay, stand by. Aduh. Kenapa kepala kau diantuk? Ayo. Wow! Wow, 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 wow. Wow. Okay. Clue, that's clue. Kita ke sana. Okay, seperti macam ya. Okay, ke mana? Tingkat 2. Ke mana? Tingkat 2 eh? Sekejap, sekejap, sekejap. Kita pergi ke tingkat... Eh, dia tingkat 3. Tingkat 2 kat sini. Haa, ni. Yang kita turun ni. Itu tingkat 2. Dan dia seperti macam... Ya, betul, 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 betul. Sekejap, kita cakap dia. Wow, berubah lagi. Nice. So kita boleh cakap dengan dia. Interact. Bro. Interact bro. Now that door with the red symbol is opened, here you will find the truth. Siapa bro? Kita jumpa kebenaran kata dia. Kebenaran apa? Saya belum pasti. The door with the red symbol. I saw that. Okay. Oh ni. Oh ni. Dekat dengan yang pusing-pusing tu kan. Ha, ingat lagi. Oh hebat tu kepala. Hebat punya ingatan. Dan ni simbol ya. Simbol tiga segi. Ya. Yeah. Simbol tiga segi ya. Cetu, cetu, cetu. Oh, pening kepala aku. Macam bintang. So, cara nak pergi ke sana. Sekejap. Ah, kita kena... Oh, lalu kan. Ni, library ni. Okay. Nice, bro. Tak. Maaf! Aduh. Eh, patung. Macam mana kau boleh ada situ? Kau seram tau tak? No, tengok muka dia. Seram. Aduh.
Hello, Mochi. Tak ada kan Mochi tu? Mochi tu dia tak kejar. Nampak sampai almari kita jatuh, terumban, terlentang macam ni. Kan? Hebat Mochi tu. Tu hantu mana lagi? Banyak mana hantu? Ni lah dia, simbol dia. Ya. Begitulah bro. Tak ada apa eh. Dia ada apa ni? Catatan apa ni? There's something missing here. There is something missing here. How to put a soul into the dawn? Oh, dia baca ayah dia yang sebelum ni cerita. Ya, ayah dia masuk dalam tu, doll. Roh ayah dia disimpan dalam patung. Eh, jap, space. How to put, oh, tak ada apa. So, kita akan pergi sini. Ada catatan lagi. Dan, paling mahu baca. Alright, dia cerita dia tentang macam, aduh, kalau korang kerti baca, boleh tafsir macam ni, korang akan faham. So, Farid cerita pun, macam mana cerita dia? Dia macam berkaitan dengan doll. Doll mana ni? Dia macam doll ni macam ada satu roh yang jahat dalam tu. Dia rasa dan ada macam simbol-simbol pelik dekat dinding. Benda-benda macam, apa? Animal corpse. Ah, pakai animal tu. Macam ni lah, macam kambing kan? Kambing dengan tanduk kan? Ah, macam tu lah. So, tak faham sangat. Siapa tafsir ni? Tu pertanyaan dia. Tafsir ni baik. No, eh? I am really run to tafsir room to grab a first aid kit. So, dia nak rawat tafsir tu. Tafsir tu dia macam, macam sebelum ni dia macam tolong watak ni. Watak yang tulis ni. Lepas tu tafsir pula yang kena. Dia macam tu. So, apa kaitan dengan doll tu? Aduh, susah nak explain. Tak apalah, kita teruskan lah. It's all that woman's fault. She took my entire family away. It's all that woman's fault. Kenapa? Oh. Tapi tafsir tu baik. Apa kau cakap ni, Peter? Okay. Sekejap ya. Cara nak inventory dia, Farid perlu cerita lagi. Dia kena tekan key I. Button key I. Dah lah, cukup-cukup lah. Kita pergi mana bro? Bro? Ha? Gimana bro? Ada something boleh interact? Oh, ada push. Push. Push, brother. Okay. Oh, ada tempat rahsia. Woi, siapa cakap? Bro. Woi, dia ambil barang kita. I lost a doll piece. Oh, ni budak dia tadi. Bro. Woi, bocah. Bocah kecil. Mana patung tu? Hilang. Bocah? Ada bocah. Lah, sini dia bocah. Hei, bocah dia hilang. Hei, dia tipu ni. Kau ada sini? Hei, teleport. Dia ayah aku. Kacau. Masuk lagi mana ni? Okay, straight up. Oh, ada tangga pula. Tak ada siapa kejar kan? Oh. Base kita dah kena rembat. Woi! Oh, Timmy. I miss Timmy. Nama dia Timmy. Alright. Di rumah apa Faris dah pergi dah. Rumah siapa lagi? Tak nak lah, tengok. So, kita kena melapor diri dekat tempat safe point kita. Safe point. Dia dekat bawah ni, lantai 2. Level 2. Okay. Ah, ni dia label dia. Bro. Hilang bro. Barangnya hilang. Macam mana ni bro? Ada solution bro? Okay, ada solution katanya. They will do anything to stop you. We must remove the spell quickly. Otherwise, you can stay here forever like I do. Like I do. Lacak outlast juga. Like I do. Zemalek. Who are they? They are your family because this... Huh? Family? Who we are... Sometimes we are not who we are. Tak, iaitu adik. Adik kepada Peter, Timmy. Eh, apa ni? Ya, kita ada ni. Kepada? The key to the library. Ni library mana ni?
Oh, first floor, library. First floor dekat bawah sekali. Okay, tingkat 2. First floor dekat bawah. Okay, di first floor. Eh. Oh, itulah first floor. Ni ground floor. Dia tangga. Dekat mana, bro? First floor. Sini eh. Bukan, bro. First floor. Kat mana ada kunci tu lagi? Aku dah lupa lah kunci tu kat mana. Setahu aku, yang ni dia lock pakai, pakai tu kan. Ha. Dia pakai, dia tak boleh buka pula. Okay. Dia pakai apa, nama grey. Setahu aku, oh ada. Dekat bawah tu. Depan dia. Sekejap, nak tengok gambar. Ada gambar. Saya cerita gambar dia macam ada cerita dia. Aku tak faham lah. Kenapa dia? Dia siapa? Aduh. Tu Timmy yang kecil tu. Dan perempuan tu siapa tu? Ellie. Ah, Ellie. Yang tu Peter. Yang ni. So ada gambar dua orang. Tu suami ke perempuan ke laki tu? Aku tak tahulah. Macam mana buka halot lah? Tu halot ke siapa? Aduh. Makin bingung. Kat mana? Ah, di bawah tu. Oh, ni library. Ah, ya. Yeah, betul-betul library. Okay. Sini kunci dia. Kata dia kat sini. Oh, betul-betul. Betul. Di sini, bro. Find the picture of the sun. Find the sun in the library. Siapa cakap tu? Ellie. Okay, Ellie. Suara perempuan kan. Cuba dia. Mana tempat dia? Find the sun. Sekejap. Oh, tu dia. The sun dia. Ah, macam tu. Okay. Oh, sudah dapat. Dah roboh. Wow, apa sudah jadi? Tak tahu. Oh. Okay. Patah balik sini. Eh, the sun. Oh, the sun. Bercahaya. Aduh, aku nak pergi mana? Ya Allah. Aduh, ya aduh. CD rupa je kau. Aduh, panjang tu aku rekod ni. Aduh. Dah, buka. Halo. Eh, ni patut tadi. Ya. Yo. Ambil. Cara dia ambil, bruh. Apa dapat tu? Dapat apa, bro? Serap, babe. Patung lah. Dapat. Oh, ni. Ah, betul. Ni yang tempat kotak tu. I found casket key in the library. A casket. Ni. Maybe it can open the casket I found in the room where I woke up. Okay, betul. Ya, betul. Betul. So, kita kena naik atas tu balik. Aduh, satu hal lagi nak naik atas tu. Oh, kita dah naik atas tu. Dan Faris ingat jalan dia nak ke sana. Kita kena pusing ikut jalan ni. Terowong. Ni. So, kita kena... Tak silap kena berangkat lah ke sana. Ha, betul. Aku ingat lagi. Alah, game dia. Penat game dia. Okay, dah dapat kunci. Yeay. Mak, kau apa benda? Hello. Janganlah. Aduh. Aku dah pergi mana ni? Oh, lupa ini. Tempat dia. I found a key. Yeay. Lepas tu, dalam dia ada apa? Tu aku. Lepas tu ada loket. Dan gambar. Apa patungnya mannequin. Kepala dia. Baik. Pal. Dekat ada balik. Okay. Dia suruh tekan. Kita tekan. Lepas tu. Udah.
aku boleh tekan je. Dia tak bagi apa-apa arahan, aku tekan. Tertekan. Sorry, my friend. Eh. Okay, standby, standby. Lepas tu D atau S. Oh. Oh, oh. Oh, S. Okay. Lepas tu D. Of course, D. Kan? Ah, yep. Betul, Skulu. You are right, Forest. You always right. Cik, wah. I always right, bruh. Okay, ooh, dapat apa tu? Back. Okay. Oh, aku sempat. Yeah, mesti dia tak cari aku. Dapat. Weh, bakau! Aduh, sorga bodoh. Seram betul. Serius, seram tadi. Aduh, aku ingat dia tak jumpa. Kat mana lagi dia? Okay. Sebab dia dah jumpa dah. Dia alam mimpi dia kot. Dah pesan. Dia mimpi kot. Kemungkinan lah. Okay, mari. Ada apa ni? Nak pergi buat apa ni? Ada not? Wah, dia not. Alright guys, Faris dah baca dah. Dia punya diary September 17900 ni. Dan Faris ada sikit kefahaman tentang apa yang disampaikan tentang diary ni. So dia cerita tentang ada dua orang ni. Dalam household tu ada dua orang penghuni. Nama dia Tamsi dan satu lagi si penulis diary ni. So Tamsi dia, Tamsi ni dia bunuh Ellie dan Tommy sebab dia ada gangguan. Ada gangguan lah, gangguan hitam kan. Dia kata dia bunuh Ellie dan Tommy time bila lah, time dia sakit tu kan. So penulis ni yang tulis diary ni, Dia nak bunuh siapa? Si Tamsi ni. Dia nak bunuh si Tamsi dengan anak dia. So anak dia, Tamsi ni dah ada anak, nama dia Peter lah sekarang ni. So dia ada seorang, Tamsi ni ada seorang anak, nama dia Peter. So sebab tu lah yang waktu dekat rumah tu, asshole tu, dia kejar Peter sebab dia nak bunuh Peter tu. Sebab dia bunuh dua orang anak dia, Ellie dan Tommy, laki dan perempuan ni. Pasang anak yang kecil lagi, dan Peter ni rasa dah besar. Dia besar macam Ellie kot. Tommy ni, Tommy ke TB ni? Aku pelik betul. Tommy, TB. Rasa Tommy ni sama kot TB tu. Lucik tu lah. So kat rumah tu, si penulis diary ni lah yang bunuh kita tu. Dia nak cari kita, si Peter ni. So si Peter ni anak kepada Tamsi. Tamsi tu dia bunuh anak dia. Dia sakit. Macam tu lah cerita dia. Okay, korang boleh baca. So far dia dah habis lah. Terang. Tamsin. Tak boleh gerak-gerak eh. Apa hal tak boleh gerak, bro? She couldn't do it. Wah, ada kaki. Berpuas eh. Woi. Oh, bang. Weh, kau siapa? Aduh. Weh, tiba-tiba pula ada dia ni. Dia siapa ni? Oh, perempuan. Aku ingat halot. So, sebelah tu perempuan. Dan dia ni. Ni, watak ni. Yang gantung. Oh, dia gantung diri. Okay, dia gantung diri. Okay, ada lagi catatan ni. Kita baca. Alright guys, dia cerita dia tentang apa, Tamsin. Dia Tamsin tak silap ni. Sebab dia cerita, no, My Beloved Son Peter ni Tamsin. Aku rasa lah. Dan Tamsin ni dia bunuh diri sebab, tak tahulah sebab apa, tapi dia bunuh diri. Dan dibagi Peter ni kepada Meredith. Apa, Meredith, untuk bawa jadi anak angkat dan membesar. So mak dia bunuh diri, bruh. Okay, dia kata sini ada macam puppet. Apa? Curse of this puppet tak efek kepada Peter ni. Tak dijangkiti, tak merasuk apa benda kacau oleh puppet tu, si Peter ni. Peter ni, sekejap, aku pening lah. Si aku jumpa tu dekat dalam tu yang main, apa, yang main ayat-ayat tu kan. Tu baik ke jahat lah? Sebab di sini puppet. Dia seorang je puppet. Dia seorang je ada patung tu. Jadi Tamsin dia baik. Aduh.
Aku pening. Siapa? Takkan roh dalam puppet tu jahat? Bukan dia berpura-pura jadi ayah dia. Aduh. Wah, sedih. Okay. Okay, aku dah baca dah. Sedih, bro. Okay. Aku dah pergi pada dia, bro. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Mak sendiri kejutkan anak, Peter. Aduh. Tahulah rindu. Tak payahlah kejut-kejut macam tu. Aduh, sakit jantung aku, bro. Mak, kejut aku. Apa benda lagi ni? My mother tried to protect this family. Astral vision. Who killed Ellie? Ini macam benda aku pergi. Waktu aku explore-explore tu, jumpa satu catatan. Ah, di catatan dia. Eh, lain. Catatan dia lain. Okay, dia apa benda? Aduh, dia apa benda lagi ni? Kita baca kejap. Okay, dia cerita dia macam ni. Siapa penulis diary dia? Aku rasa penulis diary ni, dia macam dengar whispering. Bisikan daripada roh. Dan roh tu berpunca daripada patung. Dan patung ni boleh bergerak. Dan dia berlari. Dia boleh berlari. Dia kacau-kacau lah si penulis ni. Lepas tu si penulis ni dia kejar lah si patung tu kan. Dia nak pukul lah macam tu. Ha, nampak. I can click out it. Okay. Dia nak. Dah tangkap si patung tu. Dan dia heran kenapa patung tu boleh bercakap dan di mana ke di mana ke pula di mana ahlak tu dapat patung tu. Pelik benda tu, jual dekat ni kot, dekat pasar karat kot, dekat lokin ke kot. Ahlak jumpa kat lokin. Aku tak tahu pula ahlak ni. Patung tu boleh hidup, bro. Dia baca Annabelle lah, lebih kurang macam tu. Lebih kurang, ya, yeah, betul. Wow, apa ni? Wah, ada patung. So, sampai sini saja Faris play sikit. Dan Faris akan berhenti dulu sini. Dan rapatnya macam dah lebih masa. Sebab Faris banyak explore. Dan tanah dah macam panjang sangat. Dia punya apa, dia punya content dia. Faris buat play game ni kan. Play game, gameplay, samalah semua tu. Dan Faris akan berhenti dulu sini. Dan semakin kita main ni, dan boleh pecah lah dia punya apa, cerita tu lah. Dia macam tally sikit cerita dia antara siapa baik dan siapa jahat tu. So di rumah tu yang cari kita tu, yang kejar-kejar tu, yang first time poster tu kan, first time yang kejar kita tu, dia tu baik, tak silap. Sebab dia mencari Peter. So Peter ni ada tally dengan mak dia, si Tamsi kan. Sebab tu dia bunuh. Dia nak bunuh keluarga, dia nak hapuskan keluarga, subuh keluarga sebab anak dia mati. So dia rasa macam tak fair lah bagi dia. Tak ada win-win lah, cara win-win. Cara win-win bagi dia, bunuh subuh keluarga tu. Anak dia penting bagi si penulis diary tu. Okay, thank you, bye. Thank you for watching, thank you, bye, bruh.